Sekali lagi di rumah deh guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Okay guys, welcome to my channel guys. Maka guys ada toh kali kok nurun mana guys. Air sungai. San. Ya untuk san untuk. Masuk konten. Oh bukit, ingat mai bukit. Okay. Oh, mata. Lepas jap baru air. Sikit jap. Sikit jap. Sikit jap. Sikit jap. Sikit jap. Mana? Mama, sikit jap. Ekstrem jelah tu. Guys. Nurumane. Nah, dan dengar air dan air sungai dan dah ngau. Bisa jalan sedap. Dah ada guys, cepuah ada baru ada guys mana? Nyen naik guys, ada nyen. Ah? Video. Oh. Sulan, say hi Sulan. Wah, wow, lawa eh guys. Ada hati daik guys. Gan. Oh Gan. Inilah dia perenang kita hari ini. Oh,
mana dong video orang? Nah, mereka yes. Baik. Tau mah gaya air nih kok. Air sungai sal. Tang. Say hi lo Tang. Say hi lo Tang. Say hi lo, say hi lo. What's up konten? Kai. Konten tiap. Say hi lo. Hi lo. Masa konten.